Kan, kita pergi pada isu rohnya ni, ada orang kata bumi Allah ni adalah untuk semua umat manusia. Kan, tak kira lah duduk di mana. Jadi saya nak tanya tuan-tuan lah, saya nak jadi rakyat Amerika boleh tak? Saya nak jadi rakyat Amerika. Sebab apa bumi Allah ni untuk semua orang? Saya nak jadi rakyat Amerika ke rakyat Australia boleh tak? Kan, jadi orang kata apa, menurut jadi saya nak tanya apa nama traffic light merah? Kan, lepas tu bila ada polis apa nama, polis trafik apa nama jaga jalan ataupun lintas PKP tutup. Ini bumi Allah, kenapa depa nak tutup bumi Allah? Bumi Allah boleh, kita boleh bergerak ke mana. Tutup waktu PKP, saya nak jalan boleh tak tuan-tuan? Saya nak main Mobile Legend. Kan, saya abang kat polis tu, ini bumi Allah, kenapa kamu tutup? Kamu tiada hak di atas dunia ni untuk tutup. Saya nak... Hei, sangkut lah. Tak syok lah sangkut je ni. Penin. Lain sangkut. Hei, baru seronok nak cakap tuan-tuan lah. Eh, jadi dekat mana tadi? Waalaikumsalam, Abang Acu Abang. Jadi tuan-tuan, berapa nak tutup-tutup PKP ni? Ini bumi Allah. Saya nak keluar esok. Bumi ini terbentang luas untuk kita umat Islam. Kita nak pergi mana pun ikut suka kita lah. Ini bumi ini disediakan untuk kita. Kita nak pergi mana-mana pun ikut suka kita lah. Kenapa nak kena tutup-tutup sana? Lepas tu kenapa nak ada traffic light? Traffic light ini hanyalah melambatkan pergerakan. Bumi Allah ni disediakan untuk kita ni berselang lenang di atas muka bumi ni. Tak payah ada traffic light. Tak payah ada perintah PKP. Oh, pandai dia cakap. Bila sampai isu Rohingya ya, kan, ini adalah bumi Allah untuk semua orang duduk. Jadi tuan-tuan, sebab tu saya kata saya tak mau, kan, saya tak mau memperjudikan agama. Kan, saya tak mau macam tu. Sebab tu kena faham tuan-tuan. Kan, dalam dah kalau bumi Allah, pilah duduk bangla sana. Kan, jadi tuan-tuan, kan, kita kena faham. Saya banyak kali dah tuan-tuan duk habang pasal, kan, pasal orang kata apa isu Rohingya ni. Kan, sebenarnya tuan-tuan, kita ni tertipu. Kan, itu saja. Kan, jadi tuan-tuan, negara kita ada undang-undang. Kan, bila negara kita ada undang-undang, kita kena patuhi undang-undang. Bukannya kita tak boleh. Tuan-tuan, pilah tanya ustaz-ustaz mana pun. Ustaz, apa hukum kalau kita tak patuhi undang-undang? Negara kita ada undang-undang. Kan, bila negara kita ada undang-undang, kita kena patuhi undang-undang. Itu saja. Eh, saya tak ada long-long apa. Eh, abang. Kan, ustaz ni marah macam mana contoh Syafiq, saya tak kira lah. Kan, orang nak marah tu terpulang kepada mereka sebab mereka tak faham. Kan, orang nak marah kan nak apa tu. Haa, hang balun balik eh. Ni bumi Allah, pedah ya awak ni. Tak betul. Ni bumi Allah. Kenapa nak ada PKP, tak ada PKP apa semua ni. Kau suka kita nak pergi mana-mana pun. Kan, ikut suka kita nak pergi mana-mana pun. Sebab ni bumi Allah, tak perlu ada ni. Traffic light tak perlu ada. Kan, jadi tak perlu ada undang-undang. Kita nak cerita ni bab undang-undang tuan. Kan, jadi kita perlu mematuhi undang-undang. Itu saja. Kan, jadi yang pertamanya tuan-tuan, orang nak kata apa pun katalah. Perjuangan saya orang akan faham nanti. Kan, orang akan faham nanti perjuangan saya tu dekat mana. Angah, pergi ambil lighter dekat Baba dah kuih. Ha. Ya. Kan, jadi orang kata apa? Kan, kita kena patuhi undang-undang. Tu saja. Jadi tuan-tuan, mereka ini, kan, kita kena faham tuan-tuan. Kan, mereka telah disediakan tempat untuk mereka. Kita, negara Malaysia tak mampu. Bukan kita nak kira macam tu, semua orang boleh pergi duduk tang mana-mana. Kan, semua orang boleh duduk. Situ saya kata, saya nak pergi duduk Amerika. Tapi bila saya nak pergi duduk Amerika, saya kena ikut undang-undang macam mana prosedur untuk jadi rakyat Amerika macam saya mohon hari tu. Macam saya mohon untuk migrate ke Australia. Saya kena hantar permohonan untuk skill visa dan sebagainya untuk migrate ke Australia. Saya ada mohon tuan-tuan. Jadi kita kena ikut proses undang-undang. Kita kena patuhi undang-undang. Boleh tak? Okey, tuan-tuan kata saya tak mau ni. Kan, saya nak pergi duduk dekat Saudi Arabia. Sebab saya nak duduk dalam kota suci. Ada tak? Kereta dia jatuh situ, tak tahu. Tak ada. Bohong kan, pergi tanya dia. Tak ada. Habis masuk dalam rumah. Tak tengok. Tak ada, tak ada, tak ada. Pergi masuk dalam rumah. Kan,
Jadi tuan-tuan, itulah tuan-tuan. Boleh tak tuan-tuan? Saya, tuan-tuan kata saya nak pergi duduk Saudi Arabia. Saya tak mau duduk Malaysia sebab tu adalah kota suci. Boleh tak macam tu? Tak boleh lah tuan-tuan. Dia ada proses-proses undang-undang yang kita kena patuhi. Jadi tuan-tuan, kita nak sedih. Okey, orang kata kita ni macam-macam lah kan. Kita tak menghormati sesama umat Islam. Ingatlah suatu hari nanti kan, bila kita buat macam ni, apa segala ni. Tuan-tuan, kita buat apa tuan-tuan? Kita buat apa? Kita mempertahankan tanah air kita. Itu je. Negara kita pun susah. Kita tak dapat menerima. Ni banyak tuan-tuan. Depa ni bukan sikit. Jumlah keseluruhan Rohingya ni adalah lebih kurang 2-3 juta lebih. Mereka punya ni hanya pelarian. Duduk di Malaysia 250 ribu. Hanya masih ada lagi 2-3 juta. Takkan kita nak ambil 2-3 juta nak masuk dalam Malaysia? Kena logik akal. Bukan anak saya. Kena logik akal tuan-tuan. Kena fikir logik akal. Okey, satu lagi tuan-tuan. Kena tahu. Kita, mereka ini bukan lagi kita nak lindung mereka atas dasar Islam. Sebab apa, telah ada pun tempat. Telah ada pun tempat untuk mereka. Bunuh tak boleh lah. Telah ada pun tempat untuk mereka. Sebab tu saya kata, kem pelarian Basanchar ni bukan macam kem pelarian yang biasa-biasa. Macam dulu tuan-tuan, masa krisis Vietnam dulu, kita hantar orang apa, Kemboja ke apa, kita hantar pergi satu pulau, tak ada lah macam ni. Lepas tu kita buat satu lagi kem pelarian di Sungai Besi, tak ada lah macam Pulau Basanchar ni. Jadi Pulau Basanchar ni dibuat untuk mereka duduk di situ. Untuk mereka duduk di situ, satu penempatan untuk mereka. Semua negara OIC dah tengok, dah dapat dah untuk selamat mereka. Jadi apa masalah Rohingya ni sekarang? Masalah Rohingya ni sekarang adalah mereka dibunuh oleh, bukan kata umat Islam je bersimpati dengan mereka. Seluruh dunia bersimpati dengan mereka. Sebab apa? Myanmar nak buat penghapusan etnik. Kita tak maulah cerita sejarah mereka ni. Kita tak mau cerita pasal sejarah mereka ni. Kita cerita tentang apa nama ni, pandangan dunia. Semua pandangan dunia sedih kepada mereka. Kita pun sedih. Kita menyediakan penempatan kepada mereka. Bukan kita nak suruh mereka main duduk dalam Malaysia lama-lama. Bila dia orang duduk dalam Malaysia lama-lama, tuan-tuan. Yang pertamanya, mereka ni tak ada kerakyatan. Mereka tak ada kerakyatan. Kita tak boleh bagi mereka kerakyatan. Kita tak boleh bagi mereka kerakyatan. Dan kita pun tidak bertanggungjawab daripada sudut undang-undang. Kita cuma atas ihsan Malaysia dah buat banyak dah untuk mereka ni. Sebab apa? Status pelarian dekat dalam Malaysia tak ada. Pelarian perang. Pelarian dikira sebagai penetang tanpa izin. Kita tak ratify apa-apa komisen untuk lindungi mereka. Jadi telah ada pun satu tempat. Tuan-tuan, bukannya bangsa Rohingya saja duduk di pulau. Bukan bangsa Rohingya saja duduk di pulau. Tu the Cook Island dekat Australia. Bangsa Melayu duduk kat sana boleh je. Tu dekat apa nama pulau-pulau Panyi, bahasa Melayu duduk kat sana boleh je. Pulau Pangkor pun ada orang duduk. Pulau Langkawi ada orang duduk. Banyak lagi pulau-pulau di dunia ni yang diduduki oleh manusia boleh je hidup. Kenapa mereka tak boleh hidup dalam pulau? Itu persoalannya. Singapura pun sama juga. Pulau juga asalnya dipanggil sebagai Pulau Temasek. Boleh je hidup, boleh je bangun. Bukan semua negara di dunia ni tiba-tiba bangun tuan-tuan. Semua negara melalui evolusi-evolusi yang tertentu daripada zaman-zaman tertentu sehinggalah membangun. Jadi sebab itulah adanya satu penempatan. Penempatan untuk mereka, kita kena tahu di Pulau Basanchar ni. Di situ apabila mereka pergi, mereka boleh memulakan kehidupan yang baru. Sebab tu tuan-tuan kena tengok cerita tentang Pulau Basanchar ni. Segala-galanya dah ada dekat situ. Ada kolam itik, ada orang kata apa, ada tempat ternak ayam dan segala-galanya telah disediakan kepada mereka. Kenapa kita nak masuk dalam negara lepas tu kita nak kata nak sembang pasal Islam? Sebab tu saya kata tuan-tuan tak relevan. Tak relevan. Dan siapa yang duk sebut tentang Islam ni sebenarnya, mereka ni saya boleh kata, saya kategorikan mereka ni senang je. Mereka ni memperjudikan agama. Tu je tuan-tuan. Tuan-tuan, saya nak cerita pada tuan-tuan, bolehkah? Apa perasaan tuan-tuan? Tuan-tuan beli tanah. Tuan-tuan beli tanah lah sebagai contoh. Lepas tu tanah tuan-tuan ni, ada orang mai duduk. Orang ni tak beli pun tanah. Orang ni tak beli pun tanah, dia pergi duduk atas tanah tuan-tuan. Lepas tu dia pergi tambak, dia buat rumah segala macam ni.
apa perasaan tuan-tuan? Ni tanah tuan-tuan, tanah turun-temurun tuan-tuan, tiba-tiba orang tu kan, orang tu dia main pelarian atas dasar UNCR, okey, bagi simpati. Duduk atas tanah tuan-tuan. Lepas tu dia buat macam tanah dia sendiri. Apa perasaan tuan-tuan? Tuan-tuan mesti rasa marah. Kan, bila tuan-tuan beli rumah, tuan-tuan beli rumah, tuan-tuan buat rumah sewa. Bila dia orang masuk dalam rumah sewa, dia orang buat macam-macam. Taik calik dekat dinding, pecahkan tingkap, pecahkan itu, pecahkan macam-macam. Apa perasaan tuan-tuan? Kita marah. Kita marah. Kebanyakan orang Malaysia marah dengan tindakan yang mereka buat ni. 3K bosku. Muka dah lah macam mayat. Tak apalah muka macam mayat kah. Macam apa kah. Macam zombie kah. Tak apalah nak kata apa pun katalah. Sebab apa? Sebab apa saya dah baca semua proses-proses macam mana kita orang Melayu nak merdekakan tanah Melayu. Saya baca tentang human behavior. Saya buat sistem tentang macam mana kita nak predict dengan prevent jenayah dan macam-macam. Saya dah baca banyak dah. Jadi sebab itulah saya tahu. Sebab tu saya tidak mudah ditipu oleh mereka ni. Jadi tuan-tuan, kita kena tahu. Saya dah bagi tahu banyak dah tuan-tuan. Keburukan dia banyak. Hari ni sebab apa? Sebab tu tuan-tuan kena ada hati dengan perasaan. Kita duk kira nak bantu orang. Sebab apa? Yang pertamanya saya sebut kerana keuntungan atas diri kita sendiri. Kita ambil bangsa Rohingya ni, kita nak gunakan mereka. Kebanyakannya mereka ni tuan-tuan, dia gunakan. Buka kawas, suruh orang, kita dah siasat semua dah. Suruh orang Rohingya kerja, gaji tak bayar. Gaji tak bayar, lepas tu bagi duduk dekat rumah, bayar sewa rumah je. Gaji bagi apa nama, bagi beli barang apa nama, barangan asas dan sebagainya. Gaji tak bayar, buat keuntungan atas diri sendiri. Buka syarikat kontraktor pun sama juga, gaji tak bayar, buat keuntungan apa nama atas diri sendiri. Dapat keuntungan lebih. Sebab apa? Mereka ni bayar gaji sikit ya daripada dapat apa nama allowance daripada United Nation. Itu je sebenarnya. Itu je sebab tu yang dia nak sangat orang Rohingya ni, sebab nak buat keuntungan atas diri dia sendiri. Tu saya kata kebanyakannya mereka ni macam tu. NGO ni saya kenal tuan-tuan. Saya dulu adalah presiden NGO, salah satu NGO yang duduk dalam gabungan NGO. Saya kena tendang keluar dengan mereka. Lepas mereka perkena saya ada macam-macam benda yang mereka buat. Saya bukan tak kenal seorang-seorang ni. Saya kenal, kalau saya nak snap mereka punya gambar dekat apa nama Facebook pun, bila pasal isu Rohingya pun boleh. Boleh, bukan kita tak tahu. Mereka buat projek, mereka buat kawas, semua mereka ambil orang Rohingya. Tak bayar gaji. Sebab tu yang mereka duduk pertahan sangat ni orang ni. Sebab tu dia tak pandang kepada orang Malaysia. Tuan-tuan kena tahu tuan-tuan, hari ni ramai orang Malaysia yang menganggur. Ramai orang Malaysia yang menganggur, yang tak ada kerja. Sebab apa? Dimonopoli sektor pekerjaan ni, dimonopoli oleh warga asing. Sebagai contohnya tuan-tuan, kalau kita tengok, dulu kita tengok ada orang Melayu. Bukan tak ada orang Melayu. Bukan. Waalaikumsalam ayah Ken. Bukan tak ada orang Melayu yang boleh ikat bata dan sebagainya. Apabila mereka ni datang, mereka monopoli dalam bidang wiring. Mereka monopoli dalam bidang ikat bata. Orang Melayu tak ada job. Saya dapat aduan macam-macam, orang Melayu tak ada job. Sama juga tuan-tuan dulu, masa zaman saya kecil-kecil dulu. Teringat lagi, budak-budak lepas habis SPM pergi buat part-time kerja kilang. Hari ni boleh tak kerja kilang? Tak boleh. Sebab apa? Tak boleh kerja kilang. Dimonopoli oleh warga asing. Begitu juga rintihan-rintihan peniaga-peniaga Melayu. Peniaga-peniaga Melayu tuan-tuan. Bukan kita nak ni, tuan-tuan tengok selayang. Mereka minta, mereka kata, Rohingya minta apa? Kalau boleh bagi kat mereka tempat selayang saja. Tuan-tuan, Selayang ni, pasal borong Selayang ni, dulunya adalah tempat lubuk duit untuk orang Melayu. Bila kita pergi buat satu interview di sana, tuan-tuan tengok di dalam awan ni. Tuan-tuan tengok di dalam awan ni ya. Jadi, apa rintihan orang Melayu? Apa rintihan orang Melayu? Orang Melayu terasa, orang kata apa? Income mereka diganggu. Income mereka diganggu dan sebagainya. Disebabkan wujudnya peniaga-peniaga Rohingya ni. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan, mereka ni tak boleh bayar sewa tapak. Mereka tak bayar sewa tapak. Dia orang buka keliling dekat pasar borong Selayang ni tanpa bayar sewa tapak. Orang Melayu kena bayar sewa tapak. Mereka telah mengganggu hasil pendapatan orang Melayu. Jadi itulah masalah tu tuan-tuan. Sebab itulah kita kena kaji. Sebab tu saya kata kita kena kaji. Bukan kita duduk sembang.
Oh, kau punya. Pejuang pasal isu Rohingya ni, satu je. Kenapa hang tak bangkit tentang isu Tarawih? Kerajaan. Duh, kita nak kena jaga ni. Mereka ni orang Islam. Sekarang ni pejuang tentang Tarawih lu. Pejuang tentang boleh laksanakan Tarawih. Boleh laksanakan Tarawih tetapi di dalam komuniti. Saya cadangkan berjuang masa tersangkut lah tuan-tuan lah. Ingat duduk tadi dia line macam kacau-kacau sikit. Mau buat telefon lah. Ambil letter, ambil letter, letter. Mau pakai sabun aku lah. Mana? Bau sabun aku. Aku ketuk lah. Sangkut teruk ni.